Bersama saya Jinul Nizam dikhairi uh, mengupas buku Kuli Memoir 05 dalam eksklusif bersama Syaril dengan pelbagai kisah di sebalik tabir yang tidak mungkin diketahui sebelum ini. Jangan lupa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan-tuan dan puan? Apa khabar penonton uh, di YouTube? Kita punya Medsos dan juga pelayar uh, website Astro Awani. Tuan-tuan dan puan, malam ini kita ada satu topik yang istimewa. Mengapa istimewa? Kerana kita akan membicarakan mengenai seorang negarawan seorang negarawan yang banyak menghabiskan masa dan tenaganya untuk pembangunan negara kita yang tercinta tetapi tidak banyak yang kita tahu cerita di belakang tabir mengenai beliau. Tuan-tuan dan -tuan perempuan, uh, kalau tuan-tuan dah tengok, ini adalah buku Kuli Memoir 205. Sudah tentu ia merujuk kepada Tengku Razali Tengku Muhammad Amzah atau lebih dikenali sebagai Kuli. Baik, bila bercakap tentang buku ini, tuan-tuan dan perempuan malam ini kita rasa bertuah kerana bersama saya adalah Datin Zinitul Niza Abdul Kadir, penulis yang berjaya memujuk, ah, ya. istilahnya memujuk negarawan hulung ini untuk bercakap dan berkongsi kisah Uh, sehinggalah penghasilan buku ini. Selamat datang Datin. Terima kasih. Terima kasih jemput. Ah terima kasih banyak kerana tuan-tuan dan puan-puan Datin Zinitun Niza ni Ada seorang penulis yang hebat. Banyak menghasilkan biografi dan sebagainya. Uh, bekas wartawan di berita harian, pengalaman punya banyak, lulusan Universiti Malaya dan uh, saya rasa ini kuli memilih orang yang tepatlah. Untuk mudah-mudahan <laughs> mudah <-mudahan. laughs> untuk menulis Mengenai buku beliau baik panjang intro kita saya kita nak dengar dulu nak dengar daripada tuan punya sendiri yang menulis buku ini baik mungkin soalan pertama Datin bagaimana timbulnya idea ataupun uh, uh, um, untuk menghasilkan buku Memoir kuli kosol ini. Idea tu macam mana boleh keluar? Okay, ha. idea asal tu sebenarnya bukan datang daripada saya. Okay. Ini idea tu sebenarnya saya di-approach oleh uh, satu alumni UIA, okay. Universiti Islam Antarabangsa. Kerana mereka ni dah sering bertemu dengan Kuli. Jadi, hmm. jadi dalam banyak siri perbualan, perbincangan mereka dengan Kuli ni, mereka kemudiannya merasakan bahawa eh, ada banyak benda sebenarnya tentang Kuli ni yang yang kita tak tahu yang ataupun kita dah lupa ataupun kita keliru Jadi uh, mereka cuba uh, meyakinkan Kuli untuk uh, kenapa tak dibukukan semua pengalaman-pengalaman uh, ini kan Tapi bukan misi yang mudah okay, Sebab rupanya uh, buku terakhir yang ditulis tentang Kuli adalah pada tahun 1997 Oleh Ranjit Hill Dan sejak itu sampai hari ini sudah 37 tahun Kuli menolak semua pelawaan uh, banyak pihak untuk menulis buku tentang dia. Dia kata dia dia tak nak, dia tak mahu, dia tak mahu uh, kisah hidup dia di dibukukan. Kata tunggu. Tunggu dia dah tak ada nanti dia kata, barulah. Silalah dia kata. Gali apa ni tentang kisah hidup? Tapi selagi dia hidup dia kata dia, dia tak berminat. Jadi, um, bila um, saya diapproach untuk untuk apa ni uh, menulis buku ni, Dan memahami yang dia tak nak buku dia ditulis jadi saya kena pasang strategi lah. Jadi apa yang dibuat ialah uh, memang tapi ini memang proses biasa nak, nak menulis buku. Kita perlu menulis dulu rangkanya. Okay. Kita uh, sediakan satu rangka pembentangan, kita jumpa kuli, kita bentangkan dekat dia. Apa ataupun bagaimana buku itu akan bermula. Kemudiannya 15 bab itu, bab ke bab saya bentangkan apa yang akan ditulis pada setiap bab. Maksudnya dia punya poin utama dan paling penting ialah bagaimana penutup buku itu. Jadi bila bila begitu dia nampak dia nampak bahawa okey ini bukan apa ni uh, bukan uh, tulisan yang akan menyentuh hal-hal yang dia rasa dia tak nak share. Okey. Tapi uh, kita highlightkan hal-hal yang penting Contohnya satu yang menjadi keutamaan Kuli ini ialah sumbangan dia memulakan hubungan diplomatik antara Malaysia dan China hmm. pada tahun 1971. Itu nanti kita akan sembang lebih. Jadi bila begitu barulah dia setuju. Itu pun di awalnya tu banyak kali kata I don't want, I don't want, I don't want my story to be told. Tapi Alhamdulillah maknanya kepada semua penulis bukulah. Ini memang uh, bahagian yang paling penting Untuk yeah. kita meyakinkan seseorang tu, kita mesti pastikan dia nampak bagaimana hala tujuh buku tu hmm. Apa kandungan dia. Kita tak boleh mulakan satu buku tanpa kita tahu bagaimana kita nak tamatkan cerita. Intro yang sangat menarik. Bagaimana Datin Zina uh, approach dan meyakinkan kepada Kuli untuk penghasilan buku ini. Okey, saya sekali lagi sebelum uh, pada tuan-tuan dan puan-puan, inilah buku yang yang kita nak bincangkan pada malam ini iaitu Kuli Memoir 205. Nak tahu jugaklah Datin apa 205 tu saya tahu 501 <laughs> jeans <laughs> kalau 205 apa dia ni <laughs> ah. famous 555 ah 55 <laughs> famous ah ni 205 ha ah, 205 okay. apa maksud 205 205 ni sebenarnya adalah angka yang sangat relevan bagi cerita ni tetapi um, 205 ni hanya akan muncul pada hujung hmm. cerita pada penamat cerita ni mana bab terakhir baru akan muncul 205 ni dan 205 ni uh, adalah angka yang menjadi titik tolak ataupun pengubah kepada total kepada kejayaan politik Tengku Razali. Ah 205 Jadi, tu. Ya dan bukan hanya uh, titik tolak kepada pengubah nasib uh, politik uh, Tengku Razali tetapi juga mencetuskan sejarah-sejarah um, besar ataupun um, krisis yang berterusan kepada UMNO seterusnya selepas hmm. 1957. Hmm. Jadi kalau nak tahu apa lebih mendalam apa itu yang dimasukkan dengan 2005 kena nanti kita nanti kita promosikan. Yeah. Sebelum kita berhenti rehat dah tadi. Mm -hmm. Boleh kongsikan lah timeline lain penghasilan buku ni. Aha. Okay uh, Timeline buku ni Sebenarnya kalau ikutkan Yang timeline besar tu Dia okay. dia mula dari tahun 1937 lah Okay Itu dari, daripada Dari tahun Huli dilahirkan Okay Tapi kita tak pergi banyak Kepada itu Itu cuma untuk establish uh, Apa ni uh, Watak uh, Watak okay. Huli uh, Di mana dia belajar Kemudian dia Dan Uh, timeline yang utama itu bermula pada bab yang ketiga iaitu uh -huh. pada 1962 ketika Kuli berumur 25 tahun uh -huh. ketika dia dipelawa ataupun dipujuk oleh Tunku Abdul Rahman untuk meninggalkan pengajian uh, bidang guaman ijazah uh -huh. kedua di London dan menyertai politik pada usia 25 tahun dengan misi untuk merampas semula Kelantan yang jatuh pada pas pada PRU 99. Ya, yeah, uh, kuli dia graduate dalam economics. Yep. Dan dia memang pasang cita-cita untuk further dalam law ya. Eh? Betul. And dia cita-cita asal dia uh. cita -cita asalnya nak jadi doktor. Ah, okay, ah Dia ah. cita-cita asal dia kecil nak jadi doktor. Ah. Tapi lepas tu bila dia masuk apa ni belajar di MKKK, uh -huh. dia dia tak happy. Sebab so, dia kata dia i'm a free man dia kata so duduk yeah. dekat hostel ni oh, pening dia kata, tak boleh hmm. Jam dia rasa jadi 8 hari selepas di mckk uh, dia adalah ada cara dia kena baca buku tu dia berjaya peni, uh, keluar hmm. dia sambung belajar di anderson jadi bila dah pindah anderson itu yang dia start tu di ekonomi ha hmm. uh, jadi kemudian dia dia, dia buat degree ekonomi di Ireland. habis ekonomi dia sambung ke law sebab law adalah bidang yang dia kata akan membantu dia dalam ekonomi uh, hmm. tapi dia tak habis Tinggal satu exam je hmm. Boleh uh, Tengku kata dia Tak payah balik lah Apa ni Ayah pun dulu Belajar law juga 25 tahun Apa ni Jadi Dia pun nanti boleh juga 25 tahun <laughs> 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 Jadi Itu timeline yang utama Jadi 1962 Sampailah 1981 hmm. ya. saya, saya tahu Nanti mesti ramai orang kata Eh kenapa tak Tak teruskan Apa uh, ni Sampai 1987 Terutamanya bila Kuli lawan uh, Tuan M Untuk jawatan presiden, kemudian amal diharamkan, kemudian ditubuhkan semak berapa enam uh, sebab tu um, sebenarnya jadi penulis ni tak boleh tamak kalau boleh kan, especially bila you ada subjek macam kulit ni yang terlampau banyak cerita kan kalau boleh semua benda kita nak tulis, hmm. semua benda kita jadi macam tamak semua benda hmm. kita nak okay? yeah. Kena share, nak tunjukkan kita eh kita tahu cerita ni yeah, kan? yeah. tapi kita perlu jadi penulis yang bertanggungjawab. Hmm. Maknanya set satu titik kita kena hentikan di situ dengan tujuan supaya buku ini dapat memberi pengajaran kepada hmm. generasi muda bahawa sejarah tidak boleh diubah tetapi sejarah mungkin berulang. Ah. Jadi apa yang patut kita belajar daripada titik peristiwa tahun Ramput Satu itu? Ya, itulah ramai yang tanya. Mungkin akan tanya-tanya kenapa buku ini ter terhenti hmm. Uh, sehingga tahun 1981. 81. Tetapi percayalah tuan-tuan dan puan-puan, walaupun terhenti setakat 1981 tetapi khazanah dia hmm. terlalu banyak. Jadi mungkinlah ada versi part tu kita tidak tahu. Tetapi part 1 ni pun hmm. ataupun yang ini pun sehingga tahun 81 pun sudah menjanjikan pelbagai warna-warni dan sejarah yang perlu kita ketahui. Kita akan kembali selepas ini Baik, kita kembali sekali lagi uh, dalam eksklusif bersama Syarif. Bagi yang baru mengikuti uh, rancangan kita, di sebelah kanan saya adalah penulis buku uh, Kuli Memoir 205. Tadi, uh, Datin, tadi for the past uh, uh, 15 minit tadi kita bercerita tentang bagaimana idea, bagaimana uh, tuajuk buku, timeline dan sebagainya. Hmm. Ni saya nak tanya satu soalan. Uh, yang akan menjernihkan pemahaman orang. Hmm. Buku ni nak cerita pasal apa ha, tu? sebenarnya. Ah, ha, silakan. Ah, okay. ha. uh, buku ni sebenarnya kita fokuskan kepada sumbangan uh, kuli kepada okay. negara sejak umur 25 tahun ya. Eh. Dia usia muda dia ni memang habis kepada membantu pemimpin-pemimpin utama uh, negara yang awal eh Tunku Rahman, Tun Razak, hmm. Tun Dr. Ismail dan Tun Musin On. Okay. Tapi uh, dia lebih banyak membantu di luar Dia tak nak masuk ke dalam Dia tak nak penyertoran Contohnya berulang kali pujuk dia Sebab jadi menteri dia tak nak Dia kata biar dia dia, dia bantu dia dari luar okay. Jadi uh, buku ni menceritakan Banyak perkara-perkara yang uh, Saya sebut tiga lah okay. Pertamanya mungkin kita tidak tahu Kita tidak pernah tahu Keduanya mungkin kita tahu Tapi kita lupa Dan ketiganya mungkin dikelirukan Okay. jadi tiga benda ni menjadi um, apa uh, garis panduan untuk saya menulis buku ni sebagai contoh ya sebagai contoh saya tak pasti kalau pilih cik sharil tahu tapi saya sebelum saya tulis buku ni saya tak tahu pun yang rupanya hmm. ketika kita merdeka dulu minyak ni bukan hak malaysia hmm. bukan hak tanah melayu yeah. jadi bila merdeka bila tuan, uh, tuan apa ni uh, tongku ibrahim merunding dengan dengan uh, british uh, untuk kemerdekaan negara dia tidak boleh merundingkan soal minyak sebab British lebih awal dulu sebelum ni dia telah serahkan minyak kepada Royal Dutch Shell, syarikat Shell lah. Okay. Jadi uh, minyak tidak boleh uh, dirundingkan untuk punya proses kemerdekaan. Jadi tidak boleh dipulang kepada kita sebab bukan milik British. Jadi um, uh, dan dan dahsyat ni perjanjian uh, British dengan Shell tu ialah minyak ini, minyak Malaysia, tanah Melayu menjadi hak Shell selagi ada bulan dan bintang. Hmm, maknanya tak ada lah. Ya, maknanya ha. selama-lamanya. Yeah. Okay? Jadi, uh, tahun 1974, Tuan Razak mengarahkan kuli supaya uh, memulakan usaha untuk mendapatkan semula minyak negara. Okay? Jadi dia kata tapi kita tak nak jadi macam Indonesia. Indonesia dia bayar ganti rugi. Hmm. Memang memang kalau ikutkan memang itu saja caranya untuk kita dapatkan balik hak itu. Maknanya bayar ganti rugi tapi Tuan Razak kata tak boleh. Kita tak akan bayar satu sen pun sebab kita tanam lagi masa tu ataupun Malaysia tak ada duit. Jadi kalau kita bayar tu kita akan dia akan babitkan kos yang trilion. Jadi kita tak ada duit. Jadi Tuan rasa kata uh, kuli kata eh habis tu macam mana tuan dia kata kalau kalau tak tak nak bayar ganti apa caranya ya itu you fikir. Jadi dia fikir punya fikir punya, punya fikir sebenarnya memang tak ada cara. Sebab perjanjian uh, selama-lamanya bulan dan bintang ini Shell memang takkan akan serah balik. Yalah you you dah buat untung tu um, kuli kata tak nak nak panggil duit ni suruh bundek eh uh, brother pening dah dah banyak dah kot, buat duit jadi dia balik kat kita kan jadi tak mungkin ya tak mungkin jadi apa yang uh, kuli buat dia kata ini sebenarnya adalah um, anugerah Allah takdir Allah ketika dia sedang merundingkan pengambil alihan uh, saham New Street Time di Singapura untuk uh, untuk di untuk dibawa balik ke Malaysia maknanya kita beli a uh, Straits Times Singapore tu eh uh, menjadi menjadi syarikat media di uh, negara kita. Jadi ketika dia dia sedang membelek uh, memorandum of um, apa uh, association of Straits Times dalam tu ada satu clause ada satu clause saya tak nak sebut di sini tapi clause itulah yang menyelamatkan dan membuka jalan kepada usaha kuli mendapatkan balik minyak negara. Okay? dan dan usah kuli itu yang kemudiannya mengasaskan Petronas. Ini eh, ini memang generasi muda tak ingat. Ya. Yeah. Ramai yang confused bila bila disebut bahawa kuli adalah orang yang mengasaskan Petronas. Kata, eh, ya ke? Betul ke? Hmm. Jadi, orang ini yang saya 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 sebutkan sebagai maklumat-maklumat yang dikelirukan. Maknanya hmm. dikaburkan supaya orang lupa bahawa tapi sebenarnya kalau bukan dengan usah kuli, minyak negara ini memang sampai hari ini bukan hak kita dan kita tak akan dapat menimba kekayaan daripada aset minyak sebab aset minyak yang kita dapat ni dia punya perolehan ya keuntungan dia tu jauh melebihi daripada apa pelaburan asing nilai pelaburan asing jadi dan sebab tu ni kuli kata kita dengan segala isu 1MDB lah apa semua dengan segala apa masalah ekonomi yang kita hadap ni kita tidak kita tidak bankrupt sebabkan aset minyak kita. Ya, yeah, di situlah letaknya kepintaran kuli ya. Eh? Bagaimana mengubah perjanjian hingga kita dapat balik. Betul. Kita Tapi bila baca apa? buku tu. Yalah, kena ha, baca lah. Sebab dalam ah. buku kan dia tunjuk macam mana dia gunakan kelas yes. untuk menekan syarikat ni, ah. syarikat besar ni. Ha, ah, jadi kalau tidak memang tak lah. Ha, ah, itu yang menarik. Saya ulang balik. Jangan lupa dapatkan memoir 205 ni. Salah satu topik yang kita tak sabar nak baca bagaimana kuli menggunakan kepintaran we call kepintaranlah a uh, untuk mendapatkan balik hak minyak ke Malaysia yang sebelum ini uh, dimiliki oleh syarikat minyak asing baik uh, saya ada pengalaman buat buku mm -hmm. uh, nak nak dapatkan nak ekstrak maklumat tu bukan mudah mm -hmm. dalam hal ni datin datin nak interview seorang nama besar ni satu negarawan anak raja Betul. kan? yang pengalaman dah tentu langit dengan bumi umur pun 87 macam mana agaknya cara datin approach hmm. ataupun berbual ni hmm. ha, kita nak tahu juga di dia punya sebab belakang tabir ni yeah. ha. Okay. ha. dia so sebenarnya kan saya sebenarnya sampai hari ni pun hmm. masih lagi rasa macam terawang-awangan macam surreal macam eh masih macam tak percaya yang yang saya berpeluang untuk tulis buku ni berpeluang duduk interview wawancara apa ni Tengku Razali Hamzah. Saya lahir tahun 1971. Uh, ketika era apa ni kemuncak uh, Tengku Razali ni maknanya saya membesar tu dalam apa ni hari-hari baca baca paper tu bukan masa masa kecil tu maknanya bila umur 9 tahun tu kita bila dah mula bersekolah tu hari-hari dah mula baca tentang kuli masa tu memang era kemuncak dia tahun 70-an. Jadi bila dapat peluang untuk interview dia, dan kita tahu dia ni negarawan uh, dengan segala macam penis sejarah yang dia ada saya tak boleh pergi kosong jadi apa yang saya buat ialah sebelum interview tu saya dah prepare saya dah study dah ni, uh, saya cari sebanyak mungkin maklumat yang yang saya ada mengenai dia jadi kita pergi dengan satu kronologi jadi apa yang soalan yang saya lontar kepada dia ialah untuk dia menerangkan butiran-butiran detail pada setiap kronologi tu. Maknanya yang kita tahu, apa yang saya tahu ialah apa yang semua sehari-hari semua tahu. Tapi yang kita tak tahu ialah apa di balik tabir tu. Kita tak tahu apa perbualan antara kuli dengan Tun Razak, dengan Abdul Rahman. Itu yang yang kita nak. Jadi uh, dan kuli ni dia dia punya ingatan dia sangat dahsyat. Dia tak perlukan soalan awal daripada saya. Jadi saya pergi tu dengan dengan nota yang tebal ni. Jadi saya uh, akan uh, merujuk kepada kronologi yang saya ada Saya tanya soalan kat dia, you tanyalah, tanyalah apa saja Jawapan dia terus spontan, dia hmm. boleh ingat exactly tahun berapa Okay berapa orang contohnya bila dia dilantik uh, untuk mengetuai delegasi Rundingan uh, hubungan diplomatik antara Malaysia dan China pada 1921 Dia boleh ingat uh, rombongan tu 19 orang. Hmm. Lepas tu pene, uh, bila duduk pene, di sampai di Beijing duduk di hotel mana? Hmm. Saya yang pergi Melaka 2 tahun lepas hotel mana duduk pun saya tak ingat dah. Dia hmm. boleh ingat dan bila saya check kita counter check ya memang hotel tu memang hotel yang betul. Delhi eh? ya. Ya. Hmm. Dan dia boleh ingat siapa yang pergi tapi um, itulah itu antara benda yang saya rasa sangat sangat mengagumkan. Dan sebenarnya jujur lah saya sebut ya, dalam ini buku saya yang ke-18. Buku saya yang ke-18, bila saya dapat interview Kuli dan menulis buku ini, pengalaman ini bagi saya adalah pengalaman yang hampir memberi kepuasan yang maksimum. Sebab dia sebagai subjek sangat memberi. Maknanya you tanyalah apa saja, dia tidak dia tidak reluctant pun untuk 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 share. Jadi kita sebagai penulis ni kita rasa macam kita boleh dapat semua benda daripada dia. Jadi sangat sangat bestlah. Maknanya berapa Hari-hari ulang lagi Wah, orang, orang nak tahu juga ni Macam mana Kita Aha. Saya buat apa ni, uh, Temu janji okay. uh, Menerusi pegawai dia uh -huh. Jadi um, Saya berjumpa dengan dia Dalam 6 uh, pertemuan okay. Dalam 7 lah 7 pertemuan Setiap pertemuan itu Dalam 2 jam Okey oh. uh, Dari pukul, pukul 4 sampai pukul 6 okay. Tapi Pukul 6 tu pun sebenarnya uh, Kalau saya nak Kalau saya nak teruskan uh, Perbualan Bertanya hmm. Dia okey tapi saya memilih untuk berhenti. Hmm. Ha sebab kita faham pada usia dia 87 dia tak boleh happen kita tak boleh force dia kita yeah. tak boleh paksa dia kita kena bagi dia tempoh sebab bila kita rasa uh, Itu yang kata kita tak boleh tamak. Kalau ikut kita punya ni sampai 10 malam kan kita nak Duh. tanya lagi. Ha tapi kita kena berhenti supaya uh, dapat memberi apa uh, tempoh yang lapang untuk dia. Hmm. Ha jadi uh, tapi 2 jam tu memang kita tak ada tak ada tak ada rehat lah Memang tak ada gap Tanya jawab Tanya jawab Tanya jawab ha, Jadi kita maksimumkan Dua jam tu hmm, Baik tuan -tuan, Itu hmm. macam mana Nak dapatkan maklumat Atau to extract the information Kita akan berehat sebentar Sebab selepas ini Kita nak tahu Bagaimana Datin Zinitul Nizam ha, Membuat proses Orang kata Dah dapat bahan Macam chef Dah potong bawang Dah potong apa Nak memasaknya pula Macam mana Kita kembali Selepas ini Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Baik kita kembali sekali lagi bersama Datin Zinetun Niza, uh, Abdul Kadir iaitu penulis buku Kuli Memoir 205. A uh, Datin, uh, tadi macam kita macam chef lah hmm. nak masak tu akan dapatkan rempah lah, potong bawang, pot cincang halia dan sebagainya. Proses nak menulisnya pula a hmm. uh, boleh share dengan kami. Hmm. Okey, um proses menulis tu sebenarnya menulis tidaklah sesusah Merangka, menyusun cerita. Okey. Okay. Uh. Cuma dia bila menulis itu, um, saya uh, proses kajian itu tak berhenti. Maksudnya uh. sambil menulis tu kita sampai contohnya, saya sampai kepada satu uh, peristiwa, eh uh, saya rasa kena detail lagi ni, uh, apa yang berlaku ni. Contoh eh, contoh bila bila Kuli menyebut bahawa dia uh, belajar di uh, ni Sultan Ismail uh, College di Kelantan masa dia sekolah rendah. Kemudiannya dia nak sambung belajar uh, Peringkat menengah dia kena sit for exam uh, Untuk masuk ke MCKK lah Untuk ni Anderson uh, Singaporean School uh, Jadi saya tak boleh terus sepeni um, Masukkan susun maklumat tu dalam dalam teks tu begitu Jadi okay. saya kena research, saya kena research balik Ni masa tu dia punya sistem pendidikan kita macam mana hmm. okay. Sistem pecah dari perintah British Masa tu kita ada empat sistem pendidikan ni uh, Persekolahan, sekolah Melayu, Cina, English uh, dengan Tamil Jadi kenapa, jadi maknanya saya kena set background lah Dan menulis tu untuk buku ni Saya ambil masa sebulan uh, Satu bab saya fokuskan Dua hari, okay. mesti siap. Okay? Sebab, satu bab dua hari. Betul. Oh. Satu bab mesti disiapkan dua hari. Hmm. Menulis ni syaril yeah. Ni, ya Allah dia perlukan disiplin yang tinggi. Betul. You kena paksa. You pernah tulis kan? Huh? Huh? Oh. <laughs> okay. Sila teruskan menulis. <laughs> ya? Nak okay. menulis ni hmm. dia memang disiplin itu you kena kena kuat. Yeah. You kena paksa. Hmm. Nak menulis tu bila dah start menulis tak apa Tapi nak pergi ke meja nak start yeah. menulis itu yang yang, yang cabaran yang paling tinggi jadi ya, sebab tu untuk buku ni saya terpaksa pergi ke tempat lain oh. sebab nak mengelakkan daripada nanti kena kalau ada di sini di Kuala Lumpur ni nanti orang nak jumpa lah mesyuarat lah itu yeah, yeah. jadi saya satu perangai saya ialah bila saya dah fokus penulisan saya kena pergi ke luar mm -hmm. dan untuk buku ni saya pilih pergi ke Bali dua. Dia nak gitu kan. Ah So dua dua uh, dua hari satu chapter. Dua hari satu chapter. So hmm. dalam buku ni buku ni ada berapa chapter? Ada 15, 15 1 lah sebab kita ada prolog. Oh uh. okey. Hmm. So cukup je dua bab, bayang uh, cukup je dua pe uh, dua bab. Celaka ni satu bab. Satu bab dua hari. Ah uh, okey. Hmm. Cukup je satu bab stop. Stop, besok ah. tu sambung terus. Ah. Ha, besok sambung terus, sambung ah. terus. Dia tak boleh berhenti. <coughs> kalau you berhenti ataupun dalam kes saya, kalau saya berhenti momentum tu lari. Ha, <coughs> yeah, Jadi, betul. Jadi dia nak kena nak kena terus. Kalau kalau you sebab tu saya buat a uh, tulis satu chapter tu, kalau boleh siap satu hari tu, satu hari tu saya saya on. Oh. Ha. Sebab kalau you berhenti, aduh nak dapatkan balik dia punya momentum tu susah. Betul. Ha. Betul betul betul. Ha mau dua dua tiga hari lagi baru ah. boleh sambung kan. Tiba-tiba hmm. tengah menaip Ingat pula nak pergi kuta kan Habislah <laughs> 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 Ya Allah pening <laughs> Syarif Saya walaupun duduk kat Bali <laughs> orang, orang hotel tu heran Orang lain datang Bali Pagi keluar Malam kau bawa balik <laughs> Soal merata pergi kan Saya orang yang duduk hotel ke orang keluar pagi kan Saya dekat depan meja tu Mereka balik malam kan Saya dekat depan meja tu lagi Buat apa ya, ni Dia kata Kau dah kenapa Dah <laughs> kenapa, kat, kat, kenapa? <laughs> Punya duduk mengadap ni <laughs> ya. <laughs> Sampai kan ada satu mak saling ni Dia tunggu saya <laughs> Oh are very hardworking ya Hmm ingat saya buat homework ke apa ah, kan. Ah, ah, ah. Itulah dia ah. kita nak fokus nak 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 siapkan tapi saya memang enjoy lah tulis yeah, buku ni. Yeah. Hmm. Itu okey tuan-tuan dan puan kita masuklah bab yang serius sikit. Tadi tu lebih pada ni je hmm. rempah ratus yeah. penulisan buku. Baik, kembali kepada Kuli Memoir 205. Satu benda yang yang sering diperkatakan tentang Kuli adalah peranan besar Kuli dalam hubungan Malaysia dan juga China. Betul. Sebelum ni kita hanya dengar Tong Razak, Tong Razak, Tong Razak. Dan kita sudah tentu ada lagi insan lain yang menyumbang ke arah itu. Dan kita tahu bahawa antara uh, nama besar yang menyumbang pada hubungan baik antara Malaysia dan China adalah Kuli. Kalau boleh ah uh, datin ceritakan sikit. Okey, sebenarnya uh -huh. apa ni uh, sumbangan Kuli terhadap hubungan uh, mewujudkan hubungan diplomatik China dengan Malaysia ni hmm. adalah sumbangan yang pada kuli adalah yang paling bermakna bagi dia. Hmm. Ini bagi dia sangat sangat ni uh, nostalgiclah. Lah. Yeah. Okey. Kalau ini pun satu perkara yang ramai orang tahu. Ya, yeah. yeah. yang yang orang biasa maklum adalah uh, Tun Razak ke China pada 1974, hmm. okey sign agreement dan mewujudkan hubungan diplomatik itu. Maknanya hmm. termeterai itu pada pada 1974. Hmm. Tapi 3 tahun sebelum itu sebenarnya Waktu uh, Malaysia dan China ni belum ada hubungan diplomatik okay. uh, Tuan Dr Ismail dan Tuan Razak Tuan Dr Ismail waktu tu Timbalan lah okay. Timbalan Perdana Menteri dia panggil uh, Kuli Beritahu yang Dia dipilih untuk mengetuai delegasi Untuk pergi ke China Untuk merundingkan um, Hubungan diplomatik So masa tu dia kata eh Betul ke nak pergi ni dia kata hmm. Sebab bila you tak ada hubungan diplomatik antara, antara dua negara ni Dan masa tu pula Tanah Melayu ni ataupun Malaysia masa tu masih lagi bergelut dengan uh, isu Komunis eh? Jadi perjalanan tu ataupun misi tu sangat bahaya Jadi yeah, ingat, yeah. uh, Tuan Dr Ismail ingatkan dia, you tak boleh buat salah Kalau you buat salah, ni kita tak dapat buat apa-apa untuk ambil you balik Oh pergi, belum tentu balik ni? Betul! Ah. Uh, so Kuli kata, eh tak boleh lah macam tu, you ni, uh, menteri KDN tak, tak, tak baik lah cakap macam tu hmm. Dia kata, no, we are serious So you tak boleh buat salah, kalau you buat salah maknanya kena tanggung sendirilah. Mhm. Mm Jadi dia pergi 19 orang. Jadi sampai dekat sana tu um, hari pertama sampai tu petang tu dah dah uh, sampai satu kereta, dia dah bagi tahu dah. Okey, kami nak jumpa 5 orang ni je. Dia pihak Cina ni dah bagi tahu nama siapa. Uh, yang lain tak tak boleh ikut. Jadi maknanya kuli Uh, ada dua orang lagi kemudiannya uh. SB seorang pegawai SB dan juga interpreter dia pergi ke uh, tempat pertemuan di situ perdana menteri China Chu Lai dah tunggu uh. dia tak tahu pun sebenarnya yang dia akan berjumpa dengan Chu Lai oh terus jumpa PM dia ya yeah. eh? uh. terus jumpa PM dia Cuma tu, uh, sebelum dia pergi tu, Tuan Dr. Ismail dah maklumkan yang uh, Dia orang dapat punya maklumat daripada China, daripada ejen di China Mengatakan bahawa akan ada uh, orang besar di China hmm. yang akan jumpa Kuli Dan kalau mereka berniat baik, maknanya kita perlu sambut lah Apa yang dia orang, dia orang cuba tawarkan Sekali jumpa Perdana Menteri kot hmm. ha, Jadi dia masuk dalam satu bilik tu uh, Choe In Lai, uh, Perdana Menteri dengan pegawai-pegawai pegawai kanan yang lain Start tu Choe In Lai ada buku besar. Dia balikkan buku tu dia tunjuk pada kuli. Tanya, ini you ke? Hmm? Ada gambar, ada oh, gambar. Oh, ada eh? gambar. Ha, ha, ha. Ada gambar kuli. Eh? Ai. Ya, uh -huh. Alamat rumah dia, alamat pejabat, nombor telefon semua ada. Oh. Ha, jadi semua orang eh, lima-lima orang ni maklumat dia semua ada. Ha. Ooh. Lepas tu um, kemudiannya uh, berlakulah perbincangan-perbincangan Uh, Chou tu enlai berunding dan sambil tu dia cerita kembali hubungan antara Malaysia dengan dengan China masa apa ni uh, Laksmana Cheng Ho di Melaka semua dulu lah, semua timbul balik tapi uh, menariknya uh, komunikasi antara antara dua tu kulik masa tu baru umur 35 tahun ya eh? hmm baru umur 35 tahun tapi dia boleh mengendalikan sesi itu dengan dengan sangat bagus sedangkan dia tak tahu pun yang dia akan berjumpa dengan dengan Perdana Menteri dan di situlah tercapainya uh, persetujuan awal untuk memulakan hubungan diplomatik antara Malaysia dan China tu. Hmm. Jadi, tapi tempoh tiga tahun itu digunakan untuk memperbaiki kandungan-kandungan uh, agreement tapi sebenarnya masa tu lagi chue yang lain dah suruh dia design dia oh. kata oh, tak boleh dia kata sebab dia kata dia bukan wakil kerajaan dia kata maksudnya masa Tun Razak jumpa uh, pergi ke China hmm. tu 3 tahun sebelum tu uh, kulit dah kira tebas lah dah yeah. masuk awal betul ha. betul okay, okay, hmm. okay. Ah ini yang ramai kita tak tahu ni betul ha. saya pun saya pun tak tahu. Ya, yeah, ya, ya. Cuma saya, yeah, yeah. Kan. Yeah, yeah, saya yeah. pun tak tahu. Mm -hmm. Yang memang kita ingat semua tu bermula dengan apa ni uh, daripada yeah. Tun Razak. maknanya dah ada Irfan Pati lah dalam tu. Betul. Ah, ha, mm. ni saya nak sentuh pula satu bab ni. Ni mm. mesti orang tertanya-tanya. Bab Amrur. Mm -hmm. Kita pun tahu bagaimana akhirnya berlaku perseteruan antara uh, Kuli dan juga Tun Mahathir mm hmm. ataupun Datuk Seri Dr. Mahathir ketika itu hingga membawa kepada pengharaman UMNO. Betul. Tetapi Datin bagi tahu buku ni dia stop takat 1981. So of course dia tak cover lah uh, bahagian tu. Cuma ada tak diceritakan uh, dalam buku ini tentang bagaimana hubungan Uh, Kuli dan juga Tun Mahathir Especially di awal-awal lah mm -hmm. Masa tu uh, Ada diceritakan tak? Ada, ada, Ini sebenarnya um, uh, Kuli dia dalam UMNO lebih awal daripada daripada oh, M. Okay. Okay. Eh? Sebabkan okay. dia dibawa masuk tu masuk umur 25 tahun mm. oleh Tengku Abdul Rahman. Mm. Tapi tahun 1969 ketika berlakunya tragedi 13 Mei, mm. okey, di situlah bermulanya konflik antara Tun Mahathir dengan Tengku Abdul Rahman. Okay? Mm -hmm. Sebab Uh, bila itulah masanya yang uh, Tengku, apa ni, uh, Tuan Mahathir menulis uh, surat kepada Tengku Abdul Rahman Ya, Dia uh, attack dia macam-macam uh, Kemudiannya menyebabkan uh, Tuan Mahathir dibuang daripada UMNO Ya okay? Jadi selepas dia dibuang daripada UMNO itu um, Tuan Mahathir boleh dikatakan tak ada kawan hmm. okay? Ini indeed diakui sendiri oleh Tuan Mahathir dalam buku dia, eh? dia Doctor in the house Dia tak ada kawan, tak ada kawan Tapi Uh, Kuli adalah salah seorang sahabat dia yang kekal menyokong pening uh, Tun hmm. M. Dia support pening uh, Tun M, dia pergi hmm. ke Kedah ke pening uh, ke klinik Maha, pergi yeah. Kedah dan Tun M pun dalam 2 minggu, sejak 2 minggu mungkin akan turun ke pejabat Kuli di Bank Bumi, okay? untuk bersembang berbuat tak ada kawan kan. Dan kalau dia ada apa-apa maklumat dia nak sampaikan kepada Tun Razak pun melalui pening uh, Kuli. Hmm. Jadi Kuli, Ton M dan juga Ton Musa ni sebenarnya adalah sahabat karib dulu. Mereka ni dipanggil tiga serangkai dulu. Yang kata benar yang bestu ni, yeah. asal asalnya dulu Betul. Baik. kawan baik. Betul. Kawan baik. Memang selalu keluar bersama tiga ah. orang okay. ni. Okay. Okay. keluar makan pening weekend dan semua. Tapi um, itulah Uh, itulah politik. Yalah. Itulah politik ya. Jadi tidak ada sahabat yang kekal betul. tidak ada musuh yang kekal dalam politik. Tak? Dia dia berkawan baik dengan dengan uh, Tun Mahathir tetapi oh. sampaikan Tungku Abdul Rahman syak dia ni dah pro pada Mahathir. Oh. Sedangkan dia kata tak Tun apa uh, ni dia kata dia tetap kekal orang Tungku Cuma dia kata walaupun dia tak setuju dengan Tun Mahathir tetapi dia melihat Tun Mahathir ini sebagai master tu eh. Hmm. Dia melihat Tun Mahathir ini sebagai pemimpin yang yang berani yang yang uh, ada idea eh, hmm. dan dan nak mengubah uh, keadaan. Cuma cara dia itu tidak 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 sesuai lah kan. Hmm. Sebab Tunku Abdul Rahman memang sangat tersinggung lah dengan hmm. dengan dengan apa uh, Tun Mahathir sampaikan Abdul menyebut bahawa uh, pada 1991 eh, ketika berlaku uh, pertembungan untuk jawatan timbalan presiden antara Tun Musa dengan hmm. dengan uh, Tun Razali uh, Tunggu, Tunggu Rama menulis eh. Dia kata kebimbangan dia ialah Tengku Razali akan melalui pengalaman yang sama dengan dia Sebab dia kata orang Melayu ni adalah uh, Bangsa yang mudah dipimpin Tetapi sangat mudah di uh, menerima fitnah yang fitnah. Yeah. Okay, itu kesilapan apa ni, antara kelemahan orang Melayu. Sebab dia kata dulu dia pernah diagung-agungkan, dianggap orang yang baik tapi disebabkan kata-kata fitnah which is merujuk kepada apa yang Tuan M tulis dalam surat dia, dia tiba-tiba dilihat jadi serigala jahat. Hmm. Jadi dia kata itu kebimbangan dia. Dan memang itulah yang berlaku kepada Tengku Razali. Kalau ah ini menarik ni sebab Tadi dah sentuh, Datin sentuh tentang macam mana rapat juga hmm. Tengku Razali dengan Tengku Abdul Rahman, Bapak betul. Kemerdekaan kita. Hmm. Uh, dalam konteks Tengku Abdul Rahman ni, kita rasa yang paling, yang kita paling nak tahu juga tentang bagaimana terpisahnya Tengku Abdul Rahman, apa um, tu? berpisah. Malaysia berpisah dengan Singapura. Mm -hmm, mm -hmm. <laughs> Jadi yeah, yeah. ada tak uh, Tengku Razali sentuh dalam bab itu? Ha. Itu pun menarik. Aha. Sebab um, okey Malaysia uh, apa ni selepas uh, penyatuan Malaysia hmm. uh, penyatuan Tanah Melayu, uh, Malaysia Tanah Melayu, Tanah Melayu, Singapura, Sabah dan Sarawak. Yeah. Um bila kita telah bersatu tahun 1962, 1962. Hmm. Um Masalahnya ni dengan Ketua Menteri Singapura ni Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew ni asalnya dia ni dia bersetuju dengan penubuhan Malaysia tu sebabkan menurut ini ini adalah seperti yang diceritakan oleh uh, Tun Fuad Stephen kepada Kuli eh. Hmm. Kemudian dia kata bahawa sebenarnya Kuan Yew mempunyai daripada awal lagi mempunyai tujuan ataupun cita-cita nak jadi Perdana Menteri Malaysia. Jadi dia pujuk apa ni pemimpin Sabah dan Sarawak supaya yang awalnya dingin eh tak nak join Malaysia hmm. ni uh, pujuk mereka supaya menerima sebab yang kata ini sahaja caranya untuk kita kontrol maknanya untuk mendapat lebih kuasa daripada tanah Melayu maknanya kita bergabung uh, later we control so bila dah bergabung tu dah tubuh Malaysia Lee Kuan Yew ni mengamalkan politik perkauman. Okay? Dia, dia tak setuju dengan kelebihan-kelebihan uh, ataupun hak istimewa orang Melayu. Okay? Dia, dan banyak kenyataan-kenyataan dia yang dikeluarkan menyinggung orang Melayu dan Tunku Rahman ni dia sangat dia sangat dia punya, dia punya semangat Melayu tu kuat. Jadi pada satu ketika masa tu Tunku Rahman di London. Dia cuti, dia cuti sakit 53 hari. Sebab so, dia kena sakit kayap. Dia berubat di London dan tiba-tiba satu hari waktu tu kuli kebetulan um, dipanggil berjumpa dengan Tun Razak dekat pejabat dia. Jadi dia yang last sekali ramai-ramai jumpa so dia dipanggil last sekali. Bila dia masuk tu tiba-tiba Tun Razak cakap dia ya baru terima satu diplomatic pouch daripada London daripada uh, Tengku Rahman hantar surat surat pendek saja Tengku Rahman tulis surat tu dari katil dia dari katil tu juga ni seal surat tu terus hantar ke pejabat Peni Tun Razak surat itu tidak pernah dilihat oleh orang lain kecuali uh, Tengku Rahman Tun Razak dan Kuli so Tun Razak tunjukkan pada Kuli surat tu apa yang yang pening apa ni apa yang tungku tulis Mengenai apa yang dia nak buat Kepada Singapura uh, So itu kena baca buku tu uh, Maknanya adalah uh, Itu menjawab ada kita dengar hmm. Singapura berpisah pada Malaysia ni Masa yeah. tungku buat decision kat katil hospital je Betul. Kalau nak tahu kebenarannya uh, hmm. Sejauh mana cerita tu Bacalah buku Kuli Memoir 205 Satu lagi saya nak tanya hmm. Tadi Datin ada sebut pasal Petronas <laughs> uh, Ni sensitif sikit ni <laughs> katanya penumbuhan Petronas tu kuli ni buat Petronas ni sebab nak bagi dana kepada Amnor. Hmm. Ha. Hmm. Okay. Open ah uh, jadi kita nak tahu juga uh, betul ke hmm. yang Petronas ni diwujudkan untuk dana kepada Amnor. Hmm. Itu yang saya masukkan ha -ha. orang keliru tu. Okey. Okey sebenarnya daripada awal apa ni bagaimana um, misi untuk untuk uh, untuk menubuhkan apa ni syarikat yang cari kali minyak ni uh -huh. kan Asal dulu dicadangkan oleh uh, Tan Sri Ananda Ananda Krishnan oh. Ananda Krishnan ni dia baik dengan kuli okey hmm, okay. tapi masa tu dia dah usahakan uh, Bisnes minyak dekat London okay. jadi ini tahun 60-an ya eh? hmm. dia dia cadang kepada kuli dia kata okey telaga-telaga minyak yang diusahakan oleh Shell ni mana yang dia orang dah tinggal tu? itu hmm. dia uh, Tan Sri Ananda cakap dekat kuli why don't you you minta dengan kerajaan untuk untuk diusahakan semula sebab uh, dengan teknologi-teknologi baru hak yang saki-baki ni hmm. kalau gali masih ada, masih ada lagi okay. masih jumpa lagi minyak. Hmm. Jadi Tan Sri Ananda cadangkan kenapa tak you minta. Jadi at least benda tu boleh jadikan uh, apa boleh mengutip ataupun mengaut keuntungan untuk mengisi tabung Amnor. Hmm. okay memang asalnya itu tujuan dia. Maknanya uh, dapatkan uh, ataupun mulakan bisnes minyak untuk mengumpul dana bagi UMNO. so, masa tu uh, Kuli adalah pendahari hari UMNO. Jadi memang kerja dia cari duit. So Kuli cakap oh, okey. So dia bentangkan, dia, cari, dia, dia bincang dengan Tun Razak. Tun Razak terus tak setuju. Hmm. Tun Razak kata tak boleh. Kata ni hal-hal yang berkaitan dengan aset negara ini tidak boleh menjadi uh, hak UMNO. Hmm. Jadi apa ni, melainkan diusahakan untuk kepentingan negara. Ha, jadi itu adalah cadangan asal. Okay. Hmm. tapi memang saya memang dalam kajian saya pun memang ya, isu itu orang salah petik lah. Jadi orang kata oh ni uh, sebenarnya tubuhkan untuk Petronas Islam masa tu Petronas tak wujud lagi. Ya. Yeah. Itu asal usul dulu. Uh. Jadi Tun Razak terus cantas. Tun Razak tak setuju. Ah. Uh. Ah, hmm. uh, itulah menjawab tentang rumah rumus ni katanya perdana ni buat untuk UMNO dan sebagainya. Eh, satu lagi Syarif, saya nak share satu Aha. lagi. Kuli ini istimewanya kerana hmm. dia adalah satu-satunya anak Melayu. Hmm. Satu-satunya anak Melayu dan dia jugalah Menteri Keuangan. Satu-satunya Menteri Keuangan daripada negara seluruh dunia ni yang pernah menjawab Tiga jawatan penting di bank antarabangsa okay. Dia pernah jadi pengurusi bank dunia uh -huh. Pengurusi IMF uh -huh. Tabung Keuangan uh, Antarabangsa Dan juga uh, Islamic Development Bank oh. Tiga bank serentak eh jadi pengurusi Tak pernah eh, sampai sekarang Sampai hari ini Rekod tu tidak pernah dipecahkan oleh mana-mana menteri kewangan seluruh dunia hmm. Dan satu-satunya anak Melayu Masa yang sama dia juga dia, dia presiden dia, uh, Dewan Perniagaan Melayu Dia presiden Dewan Perniagaan Peni Kebangsaan Dia presiden Dewan Perniagaan ASEAN Jadi ketukuhan dia dalam bidang ekonomi ni memang Peringkat tempatan, peringkat antarabangsa hmm. Semua itiraf oh, hmm. syat. Cukuplah kita cerita pasal Kandungan ni tak bolehlah cerita panjang-panjang panjang pasal betul. ni nanti habislah. Kita akan berehat sebentar dan selepas ni kita akan uh, berbual atau bertanyakan pada Datin macam mana nak dapatkan buku ini, bila pelancarannya, ada tak harga early bird dan sebagainya, hmm. kita akan kembali selepas ini. Baik, kita kembali sekali lagi bersama Datin Zenitul Niza Abdul Kadir iaitu penulis buku Kuli Memoir 205. So, for the past uh, 40 minutes tadi, kita dah cakap macam-macam lah pasal buku ni. Tapi itu hanyalah sekelumit kerana buku ini setebal 300, lebih kuat, lebih 300 muka surat. So, dia nak tahu lebih banyak, lebih detail apa yang kita sebutkan tadi jangan lupa untuk dapatkan buku Kuli Memoir uh, 205. Baik, Latin. Ah ramai orang tertanya-tanya. Mm -hmm. Duk cerita bukan main pasal buku ni, dah ada kat pasaran ke? Mm -hmm. Dah launch ke? Ada harga eliberd ke? Semua soalan tu kita rangkumkan <laughs> sekali. Datin, silakan. Okey um khuni uh, masih dalam ni proses akhir okay. kita akan kita dalam sekarang ni dalam proses cetak uh -huh. uh, akan berada di pasaran ni selepas dia dilancarkan pada 21 Mei ni akan datang 21, uh, 21 Mei. Okey. Hai Selasa 21 Alright. Mei di Impiana KSC. Hmm. Jadi serentak dengan tarikh pelancaran itu baru dia akan uh, ada di pasaran dan utamanya uh, bermula 24 bulan tu di Pesta Buku Kuala Lumpur. Oh, jadi, Pesta Buku iya, dia ada lah buku betul, ni. Ha. Ah. Jadi datang okay, okay. beramai-ramai ke Pesta Buku Kuala Lumpur memang Aha. kita ada banyak pihak yang akan hmm. jadi pengedar bersama untuk buku ni. Harap-harap Kuli pun datang lah Kita Insya nak ambil autograf Ya kita ah. akan ada sesi khas Di pesta buku nanti Pada 26 hari bulan Hari Ahad Siapa ni nak lancar buku ni ni ah, ha. Ah. Okay. Yang menariknya Yang lancarkan buku ni adalah Tun Musa Hitam Seteru Ui. dia Seteru Musuh dia. sendiri lancar dia ni dia, Betul Itu, betul. Itulah politik Itulah Musuh politik, yeah. Bukan musuh peribadi Okay okay alright Okay, okay. So, Tun Musa Hitam eh Tuan Musa Hitam akan okay. lancarkan Okay dan ah. Um, harga dia sekarang ni maknanya sekarang ni kita masih dalam peringkat perjualan uh -huh. jadi harga asal buku ni kita kita terbitkan dalam dua versi okay. kulit tebal dan kulit, nipis. Okay. kulit nipis kulit nipis RM55 tapi sekarang kita tawarkan RM50 ringgit uh -huh. pos percuma okay. Okay. dan kulit tebal rm ringgit. tapi sekarang ni kita tawarkan RM80 I see uh -huh. so pada yang nak tengok siaran ni macam mana nak dapatkan buku ni nak dapat harga apa? apa tadi tu? Harga prajualan. Prajualan. Ha macam mana tu nak buat? Okey, ha. ni maknanya pergi ke Facebook, Facebook? Uh, Tulus Kata. Tulus Kata. Facebook, TikTok, hmm, taip saja. Dan Tulus juga Kata. Instagram. Ya, betul, Tulus Kata. Tulus Kata keluarlah Ya, nanti. ada link dan ha. boleh buat pembelian di situ. Dah boleh buat dah sekarang. Boleh. Panas-panas dari oven. Betul. Ah, ha. tuan-tuan dan perempuan pergi ke Tulus Kata. Di situ ada detail hmm. dia dan jangan lupa uh, pesta buku Antarabangsa Kuala Lumpur 26 juga? hari bulan. 26 hingga uh, pesta buku tu ha. daripada 24, ha, 24 hingga 2 Jun. Yeah. Uh, tapi Kuli Tengku Razali akan hadir untuk satu forum khas ha. di pentas utama pada 26 ha. hari bulan Jun. Kena update lah ya eh. kita yeah, tengok betul. di Facebook bila update yeah. nanti a uh, uh, Datin akan update lah kat situ bila Kuli nak datang uh, masih inilah peluang nak dapatkan autograf dan yeah. sebagainya nak kan nak bertanya eh? dengan kuli nak bertanya nak jumpa orang kata face to face ha, -ha. Nak, tanya in person, uh, kan? tak, nak tanya betul ke in uh. person kan nak nak tanya betul ke Ini ni ditawarkan jawatan perdana menteri uh. kan ha uh. uh. saya uh. kalau nak ikut ni banyak-banyak banyak orang minta saya tanya macam-macam tetapi saya rasa lebih baik tuan, tuan dapatkan buku ni Kerana ini bagi saya adalah kazanah negara jangan lupa Uh, dapatkan buku ini ada pra pra dia apa, apa? pra jualan tulus kata uh, tengok ah uh, harga pra ialah RM50 dan RM80 ha. pos percuma ya yeah, pos percuma okey kita dah masuk ke minit-minit uh, terakhir Datin hmm. sekejap je hmm. ya? tak sangka dah 45 minit kita Itulah, alhamdulillah uh, nak tahu jugalah ah uh, tak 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 sahlah kalau kita tak tanya hmm. apa sebenarnya message hmm. yang cuba datin. Ah, hmm. saya tak kata kuli. Apa sebenarnya message yang datin nak bagi tahu melalui penerbitan buku kuli memuad hmm. Um, Sebenarnya saya nak menyatakan bahawa apa kalau berjuang dalam politik ini. Uh, selain daripada kita tidak boleh buat, buat kesilapan, kita perlu ikhlas okay? Kita perlu ikhlas dan kena berpandukan kepada niat asal berjuang untuk rakyat okay? hmm. Tapi dalam masa yang sama, kita jangan mengalah kepada uh, musuh Jangan mengalah kepada musuh, jangan memberi peluang dengan anggapan bahawa kita telah melakukan uh, secukupnya okay? Maknanya dia ada masa yang kita perlu lawan Okey ini adalah satu uh, sebenarnya uh, kalau ditanya pada kuli dia tidak rasa dia tidak menyesal pun dengan apa yang berlaku. Okay, pada dia apa yang telah Tuhan itulah itu yang itu yang dia dikatakan bahawa apa yang berlaku telah berlaku dan kita cuma perlu boleh belajar daripada uh, sejarah. Okay. so yes. sejarah tu boleh berulang tapi uh, itu yang kenapa yang saya habiskan pada 1991 kerana kalau kalau didalami di situ kita akan lah bagaimana uh, pembinaan watak pembinaan personality pemimpin-pemimpin kita. Okey, itu yang perlu dibelajar daripada buku ni bagaimana kita melihat personality Tunku Abdul Rahman, personality Tun Razak, Tun Dr Ismail. Yeah. Dan juga Tun Hussein On dan juga Tun Mahathir. Okey, dan kuli dia tidak pernah memburukkan sesiapa dalam buku ini. Okey, tapi saya sebagai penulis saya let down. Saya pun tidak tidak kita tidak membuat cerita apa ya, eh? tapi kita cuma mengumpulkan semula fakta-fakta uh, apa yang telah berlaku pada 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 masa itu jadi pembaca sebenarnya dapat melihat rangkuman semula terhadap apa yang sebenarnya berlaku di balik tabir sebab ketika pertandingan jawatan Timbalan Presiden yang yang mengubah uh, kerjaya politik Kuli selepas itu sebenarnya apa yang berlaku masa itu adalah sesuatu yang sebenarnya um, kalau dia mengambil sikap defensif sekurang-kurangnya mungkin uh, sejarah tidak sama seperti uh, yang berlaku hari ini. Hmm, itu Sebab itu ya, sebab itu saya tamatkan dengan hmm. uh, negarawan tidak semestinya jadi perdana menteri dan perdana menteri tidak semestinya negarawan. Baik, tuan-tuan dan puan itulah tadi perbincangan panjang lebar jugalah selama 45 minit mengenai satu khazanah bagi saya yang perlu tuan-tuan ambil peluang ini iaitu penghasilan buku Kuli Memoir 205 uh, tulisan Datin Zidituniza Abdul Kadir. Terima kasih Datin kerana sudi bersama kami. Terima kasih kerana menjemput. No problem. Baik, begitu lah tadi tuan-tuan dan puan-puan. Ini kita bertemu lagi dalam eksklusif bersama Saril. Sekian wabillahi taufiq wa idah, ya, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.